Halo semua, selamat kembali kepada tutorial teknik berfikir. So hari ini merupakan tutorial yang terakhir kita dalam semester ni. So saya harap dapat tolong semualah kita dapat cover semua subjek, semua chapter yang telah kita belajar dalam kursus ini. Okay, so jadi seperti yang sedia maklum, kita dah tak ada peperiksaan. So kita akan gantikan peperiksaannya dengan satu pembentangan yang akan saya terangkan pada akhir tutorial ini. Okay, so esei anda, kalau anda lihat tutorial ini pada hari yang tepat, saya rasa esei perlu dihantar selewat-lewatnya Jumaat ini, okay, minggu ini. So kalau ada apa-apa soalan, sila tanya saya, boleh hantar email ke apa ke. Okay, so jangan tunggu sampai saat akhir lah nak habiskan semua ni. Okay, so sebelum saya teruskan, saya nak buatkan sikit analisis mengenai keputusan ujian anda semua. So daripada statistik saya lihat kelebihan anda semua menjawab soalan satu. Soalan satu adalah mengenai salah guna dadah dengan alkohol, right, semasa telah menyebabkan kemalangan jalan raya yang menyebabkan orang maut. So saya rasa ni kemungkinan soalan ni lebih familiar kan. So dulu masa sekolah menengah selalu esei nak tulis tu pun, karangan pun, saya rasa topik ni senang. Okey, hanya 2 student saja yang jawab soalan 2, iaitu mengenai yuran sekolah. Right, so and unfortunately tak ada yang jawab 2 ni. Saya rasa isi pun tak berapa tepat. Saya rasa mungkin susah nak cari isi kan. So dan yang lain semua jawab soalan 3. So ada banyak kesalahan sikit saya nak terangkan. So ada banyak yang menggunakan PMI, okay, dalam soalan 2 dengan 3. PMI yang penting bukannya plus dengan minus kadang-kala, right? So ada yang tulis plus, tulis minus, tapi yang interesting tu tak cukup interesting lah. Okay, ini kadang-kala bukanlah sesuatu yang senang. Okay, so sebab contohnya kalau 5 markah, kalau interesting tu tak interesting, dapatlah 3 markah daripada 5 saja. Okay, so lepas tu ada banyak yang buatkan kesalahan tafsiran gaya berfikir konstruktif dengan proaktif. So konstruktif bukan maksudnya awak construct jawapan tu, maksudnya konstruktif. Okay, konstruktif ialah sesuatu cadangan yang membawa kebaikan. Okay, lebih kepada yang membina, right? It's building, it's constructive to whatever you're doing. So contohnya, kalau anda buatkan hukuman mati, okay, hukuman mati tu bukan cadangan yang konstruktif, right? Sebab you're killing someone, right? Anda membunuh seseorang. So pembunuhan tu bukan sesuatu yang konstruktif. Okay, yang konstruktif apa? Yang konstruktif ialah kerja sosial. Okay, ada beberapa student yang jawab, okay, mereka yang membuat kesalahan tu, mereka kena fulfill, right, social work hours. Itu merupakan konstruktif sebab ia membina masyarakat, right? Ia menolong kemungkinan contohnya rumah anak yatim ke apa ke. So that is constructive. Okay, so proaktif dengan reaktif, ada yang juga tak berapa faham. Saya rasa kelebihan faham apakah reaktif. Reaktif ialah selepas kesalahan dibuat, contohnya selepas kejadian kemalangan itu, anda menghukum sesiapa yang menjalankan kemalangan, right? Sesiapa yang bersalah. So itu reaktif. You react to the incident, right? Kemalangan. Tapi bagi proaktif, maksudnya sebelum kemalangan anda buatkan, like contohnya prevention, right? Campaign untuk mengingati semua bahawa jangan minum alkohol secara banyak-banyak, okay? Jangan mabuk, ya. All these are proaktif. Maksudnya sebelum kemalangan itu berlaku. Okay, so ingat, proaktif dengan reaktif tu berbeza. So ada banyak student yang adanya point yang bertindih. Okay, so kalau point anda ada
lebih kurang sama, saya tidak akan beri markah ataupun saya akan beri markah yang berkurangan. Okey, lepas tu saya lihat ada banyak student yang gunakan gaya berfikir yang berulangan. Anda gunakan reaktif daripada perenggan 1 sampai perenggan 5. So reaktif ini hanya kira satu kali saja. Okey, sebab anda guna reaktif yang sama, saya tak boleh bagikan semua markah. Right? Okey, satu lagi saya rasa saya nak discuss dengan anda semua ialah implikasi hukuman mati dengan hukuman penjara sepanjang hidup. Okey, so saya rasa hukuman mati ni bukan sesuatu yang senang nak dijalankan. Okey, dalam kebanyakan negara di negara barat, okey, mereka telah batalkan hukuman mati, okey, because human rights issues, okey. Tapi saya rasa lebih negara timur, right, ASEAN, mereka masih adakan hukuman mati. So bukannya setiap saya lihat banyak student selalu nak mengetatkan undang-undangnya, jawapannya ialah hukuman mati. Right? Hukuman mati bukannya satu solution, right, bagi setiap jenis masalah. Okay? So semasa anda mencadangkan hukuman mati, anda perlu fikirkan apakah implikasinya. Right? Sebab ada kemungkinan hukuman mati ini dia ada loophole dia, right? Dia ada kesalahan dia. So contohnya kemungkinan orang tu betul-betul tidak salah, tapi anda accidentally ataupun secara salah telah menghukum seseorang itu mati. Okay, this can happen. Alright, so semasa anda mencadangkan hukuman mati, anda juga perlu huraikan sikit bagaimana ia boleh dijalankan secara teliti. Okay, so jangan membuat salah kehukuman ataupun terangkan bahawa dalam situasi yang sangat teruk, right, the dahsyat, the most worst situation, only you have a death sentence, death penalties. Okay, sama dengan hukuman penjara sepanjang hidup. Okay, sepanjang hidup maksudnya anda perlu memberinya makanan, right, dan kehidupan sepanjang hidup, right. So you have to take care of this prisoner for the rest of his life. Okay, so ia melibatkan situasi kewangan negara, right. So kalau semua orang yang contohnya mereka melibatkan kemalangan maut dimasuk dalam penjara sepanjang hidup, that means penjara tu akan penuh, right, and then you are going to use a lot of money to do that, to take care of these people. So these are also points that you can discuss, right, dalam essay anda, so contohnya dalam essay anda, kalau anda bincangkan hukuman mati ataupun sepanjang hidup, think twice. Okay, so think about what are the implications and try to explain more critically, right? What do you think, how to say, the implementations and what are the possibilities, whether will this go wrong, is this good, is this actually the best solution for the problem. Okay, so saya rasa dalam ujian semua anda boleh lihat markah anda di e-learn. So saya nak ucapkan tahniah kepada yang mendapat markah yang paling tinggi. Okay, ada semua ni saya rasa rakan-rakan daripada HBP, right. So saya rasa semua dapat A, right. Kemungkinan ada yang tak dapat, tapi kalau ada yang masalah yang tak faham ataupun nak tanya kenapa tak markah tak baik, boleh email saya. Okay, tapi setakat ni saya rasa most of you markahnya okay. Alright, so kita teruskan. So teknik berfikir kita telah sampai, saya rasa saya telah cover kebanyakan, right, sampai sedikit tentang pemikiran kreatif. Okay, so setakat ni saya belum cover pemetaan minda, analisis dan desain dan pemikiran saintifik. Sebenarnya anda boleh gunakan ketiga-tiga ni dalam esei. Saya rasa hari ni pun it's a bit too late lah, right, kan, sebab dalam minggu ni anda sudah nak hantarkan the essay, right. So tak apa, okay, I hope next time kemungkinan saya akan buatkan supaya saya awalkan, right, topik-topik ni supaya anda dapat gunakan topik atau teknik berfikir ni dalam essay. Okay, tak apa, tapi kita akan we'll just go through as per normal. Dan lepas tu pembentangan anda akan gunakan Anjakan Paradigma. Okay, yang pemikiran vertikal ni sebenarnya tak diuji lah, tapi saya akan terangkan sikit. Okay, so pemikiran kreatif kita telah bincangkan tentang pemikiran lateral, right. So masih ingat tak lateral tu
rasa macam horizontal, okay, dia berlawan dengan yang pemikiran vertikal yang kita akan bincang nanti. So kita akan teruskan dengan pemetaan minda, iaitu mind mapping dengan analisis dan desain. Okay, fun fact, sebenarnya perkataan desain ni bukan bahasa Melayu, dia sebenarnya sesuatu perkataan Indonesia. Saya pun tak pasti kenapa kita nak gunakan perkataan ni. Okay, so pemetaan minda ialah satu teknik visual yang memperkembangkan dan menghubungkaitkan satu idea dengan satu idea lain secara visual. Right, so biasa digunakan untuk mencatat maklumat, membelajar sesuatu dan menyelesaikan sesuatu masalah. Right, so contohnya semasa dalam pelajaran, okay, anda nak ingatkan apa ataupun tulis short notes, right, untuk menolong anda fahami apa chapter-chapter dalam kelas. Anda boleh gunakan pemetaan minda. Okay, so inilah contoh satu peta minda yang cantik saya rasa, right? So nampak tak, dia ada lukisan, dia ada perkataan, keywords, dia ada cabang-cabang dia. So saya rasa, okay, kadang-kadang dia memang kelam kabut sikit lah, rasanya nampak ada banyak perkataan. Okay, but sesuatu mind map yang baik kan, dia akan tolong anda to analyze the problem secara objektif. Anda boleh dapat lihat sebenarnya dia is also part of pemikiran lateral, right? Sebab dia fikirkan mana-mana solution ataupun apa-apa cara kita boleh selesaikan. Kita it's like divide, kita bahagikan kepada perkara-perkara kecil, cabang yang berwarna-warni, right? It helps you to understand things easier. Okay. So apakah teknik-teknik yang kita boleh gunakan untuk menjana peta minda? Okay, yang pertama, kita nak buatkan penekanan, emphasis, okay, dalam peta minda tersebut. Gunakan warna yang lain, okay. The choice of color also makes a difference, right? Jangan gunakan warna kuning dalam kertas putih kadang-kadang, right? Gunakan size, right? Lebih besar maksudnya kita membuat emphasis kepada sesuatu ataupun topik yang besar. Gunakan ruang secara terancang, right? So jangan, saya rasa ini pun kena fikir juga sebelum anda melukis, right? Berapa cabang anda nak lukis, lepas tu bagaimana anda bahagikan ruang kepada poin tersebut. Yang kedua, bagaimana kita mengaitkan sesuatu topik dengan sesuatu topik yang lain. Gunakan anak panah atau simbol untuk mengaitkan idea. Biasanya cabaran saya kepada student adalah kalau anda dalam peperiksaan boleh gunakan simbol jamban, saya akan bagi markah bonus. Okay, this is just a joke lah, right? So sebab apa-apa simbol anda boleh gunakan, right? So apa-apa dan saya nak lihat bagaimana anda gunakan kreativiti anda untuk buatkan, kaitan dan menghasilkan ataupun to emphasize results anda. Okay, yang ketiga, kita nak setelahkan kejelasan, right? So kejelasan maksudnya kita tak nak, we don't want to bore everyone with the details. Okay, kita nak gunakan kata kunci yang penting supaya kita lihat, kita tahu apa yang dia nak cakap. Okay, kata kunci pun kena pandai pilih juga kan. Tak boleh, pilih kata kunci ataupun perkataan yang tak ada multiple meanings, tak berapa faham. Dan gunakan garisan secara efektif, right? Garisan yang tebal, garisan yang panjang ataupun anak panah seperti tadi. Okay, gunakan style sendiri. So ini gunakan creativity sendiri. You can do all kinds of methods, right? Contohnya macam tadi kan, apa yang saya kata, mind map. Okay, dia macam boring sangat kalau semua orang pun lukis macam ni. Okay, anda boleh gunakan cara lain. Contohnya dalam bentuk salah sila keluarga ke, right? So mungkin satu topik ini pun sebenarnya satu jenis peta minda. Anda pun boleh gunakan contohnya pokok, right? Ini pokok yang cantik sangat. So mungkin buah-buahan ke, dalam buah tu anda boleh lukiskan apa points tersebut pun boleh, daripada cabang bottom up, top to bottom, all this kind of thing. Gunakan style sendiri. Sebenarnya anda boleh Google apakah pemetaan minda, mana-mana cara betul lah. Okay, tapi biasanya contohnya dalam sintesis lecture notes anda, biasanya gunakan sesuatu yang simple lah kan. Anda tak nak bazirkan masa lukis pokok kan, lukis satu yang di tengah-tengah tu sudah cukup. Okay, inilah contoh soalan. Kita dah tak ada periksaan tapi saya cuma nak bagikan sikit lah. So ini ketagihan dadah, pil kayal, right? Kalangan masyarakat remaja,
Okay, dia meningkat. So part B ialah ringkaskan idea yang telah anda janakan dalam bentuk peta minda. Okay, so the fun thing is that the first part of the experiment the first part of the question is that you actually janakan idea dulu, right? Sebelum anda lukiskan peta minda. So it helps you a bit. Okay. So ini contoh peta minda yang telah saya lukis pada semester lepas. So kita buatkan 10 idea untuk membendung masalah, kan? So ada 10 tak? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ada 10. Just nice. Okay. Dan saya bahagikannya dalam beberapa topik. Contohnya undang-undang, media massa, right, ibu bapa, bagaimana kita boleh membendung. Saya ada lukiskan sikit gambarnya, right, kuasa undang-undang, right, apa jenis undang-undang, pengumpulan dana. Sorry, lukisan saya teruk sangat ni, nampak macam toilet paper lah, right. Kita gunakan toilet paper untuk kumpul undang-undang, right. Lepas tu dalam cabang tu kadang-kala dia ada sikit definition, so nampak saya gunakan underline sikit, right. Sekolah dari segi pendidikan moral, pendidikan Islam, counselling. Saya juga gunakan anak panah seperti sini, lawatan sekolah, right. Bagaimana anda boleh relate dua jenis isi yang anda ada. Okay, so this is a terrible one nampaknya sebab kemahiran lukisan saya teruk sangat. Tulisan saya pun teruk sangat, right, guna pad ni. So okay, try to do a better job than what I can do. Okay, so itu saja yang tentang pemetaan minda. So analysis design. Okay, this is, I would say, one of the best and most systematic ways to solve a problem. Okay, so analysis dan design dia 5 langkah saja. Okay, sebenarnya langkah yang panjang lah. Tapi kalau anda ikut saja langkah ini, biasanya senang nak analisiskan sesuatu masalah. Okay, so pertama kita takrifkan apakah masalah yang kita ada. Okay, kita faham apa masalah, kita menjanakan idea kita. Penjanaan dengan analisis tu berbeza, right? Sebab kita lihat kepada idea, kita analyse adakah ia mencukupi, adakah ia bertindih, right? Lepas tu kita lihat kepada alternatif, bagaimana kita menambah baikkan idea tersebut daripada idea yang paling baik yang telah kita pilih, dan akhirnya kita membuatkan implementasi, bagaimana kita buatkan kesimpulan bagi masalah tersebut. Okay, ada short form dia ialah TJATI, right? Taklif, jana, analisis tambah baik implementasi. Okay, so saya akan terus kepada how to say the example dulu, contoh dulu, baru kita lihat bagaimana kita buatkan analisis ini. Okay, so contoh soalan ialah di sini ialah kenderaan berjenama nasional. Okay, so national car seperti Proton, Pro 2, mereka memerlukan pelbagai pembaharuan dan penambahbaikan, right? For obvious reasons. Awak tahu kan, Proton dengan kancil tu bukannya hebat sangat. Okay, so dulu saya ada kawan dia beli Proton Gen 2, dalam 1 minggu itu rubber dalam pintu tu sudah jatuh, right? So itulah berapa hebatnya jenama kereta nasional kita. Right, so kita nak gunakan pemikiran kreatif melalui analisis dan desain. Sorry, not Desain, Design, right? DESIN, untuk mencadangkan pembaharuan dan penambahbaikan. Okay, so the first step kita nak define the problem. Okay, menakrifkan masalah tersebut. So apakah masalah yang kita hadapi? Yang pertama, kereta nasional kita tidak sepopular dengan kereta buatan luar negara. Okay, so nampak tak sebenarnya takrif masalah ni sebenarnya sangat subjektif, right? Berbanding dengan topik yang kita nak bincangkan, right? Sebab kita nak pembaharuan dengan penambahbaikan kereta nasional, tapi kita perlu kita come back to the problem. Why? Right? Why is the problem with kereta nasional kita? And the one that I came out with is it's not as popular as, Toyota, Honda, Mercedes and all that. Apakah puncanya? Right, quality kereta contohnya. Tadi saya kata tadi, publicity mungkin tak cukupi, right? Kemungkinan advertisement Proton tu tak berapa cantik ataupun tak berapa menarik perhatian. Apakah kesannya? Sektor pembuatan otomotif akan terjejas, right? Kereta nasional membawa nama buruk sebab kalau kita ekspor, mereka gunakan kereta yang kurang kualitinya,
kemungkinan orang lain tak suka, right, membawa nama buruk, dan apakah masalah yang harus diselesaikan, right. This comes back to the topic yang kita nak discuss. Okay, so nampak menakrif masalah tu ada 4 step. Ada masalah, punca, kesan, masalah yang diselesaikan. So nampaknya anda tak perlu tulis banyak-banyak punca, banyak-banyak kesan. Okay, because kalau anda gunakan analisis dan design dalam essay pun, everything within this box is considered like one tick. Okay, so tak perlu banyak, jangan tulis satu juga. Okay, so a few, right. Lepas tu kita nak janakan idea untuk menyelesaikan masalah yang telah ditakrif tersebut. So contohnya kita boleh bekerjasama dengan pembuat otomotif luar negara, right? Kita importkan the expertise and bagaimana kita nak improvekan apa yang sedia ada. Kita meningkatkan lagi penyelidikan dan pembangunan otomotif dari sektor otomotif negara kita. Kita membuatkan penswastaan syarikat kereta nasional, contohnya apa yang dilakukan kepada Pro 2, right. Fokus kepada pasaran kereta murah, right. So this is maybe one alternative, right. Sebab how to say, the exchange rate within other countries is large, right. So kita masa beli kereta Eropah daripada negara Eropah, memanglah okay, harganya tinggi. So kita boleh mungkin buka pasaran kereta murah dengan bahan mentah yang murah ataupun kualiti sederhana bagi mereka yang tak berapa kaya, right. Dan juga penjenamaan baru. Okay, penjenamaan baru tu apa? Contohnya, right, saya rasa kemungkinan anda semua you are born later than in the late 1990s, right. Tapi saya rasa kemungkinan ada banyak yang tahu apakah itu Internet Explorer, right. Internet Explorer adalah web browser bagi Microsoft yang telah lama digunakan, right. Internet Explorer telah menjadi famous sebab dia sangat perlahan lah. It's a very slow browser. Okay, so ada banyak meme ataupun internet joke di mana kita gunakan Internet Explorer untuk download Chrome, ataupun Internet Explorer tu selalu yang paling perlahan. So bagaimana anda, how do you solve this problem, right? Sebab anda macam mana awak improve Internet Explorer pun dia tak akan dapat sambutan ramai. So the answer, the solution is to membuatkan penjenamaan baru. Okay, you use a different name. Kita panggil dia Microsoft Edge, right? So tiba-tiba semua orang dah lupa lah siapa Internet Explorer. Kita membuatkan penjenamaan baru, nama baru, permukaan baru sikit, right? Semua tukar-tukar sikit, and then we call it Edge. Dan tiba-tiba Edge is actually okay, right? Dia tak berapa teruk seperti Internet Explorer, right? So suddenly we have a new way of doing things. Okay, so inilah penjenamaan baru. Contohnya kalau Proton, okay, teruk sangat pada suatu hari, tak boleh jalan. Okay, so kita keluarkan kereta, panggilnya Electron, right? Ataupun Neutron ke apa ke, right? So kita buatkan jenama baru lah, dan kita market kepada baru, dan kemungkinan ada yang tak tahu, right? They actually the same thing, dan mungkin mereka akan beli, right? Okay, so step 3 kita menganalisiskan idea kita. Okay, contohnya, so kita we will list all the ideas that we have just now, that we say in shortened words, in as few words as possible. Okay, kita janakan satu table, right? Kita menilaikan apakah yang baik, apakah yang tak baik itu. So contohnya cost, right? Which one has the highest cost, right? So maybe kerjasama dengan luar negara, maksudnya kita kena bayar sikit biar experts masuk. Penswastaan tu senang, right? Sebab kita hantar saja kepada company swasta, right? So kita lihat tempoh masa, pandangan rakyat yang mana lebih memberi faedah kepada rakyat. Okay, by the way, tadi saya selalu berkata, so alternatif tu I would say at least 5 lah, right? So kalau anda ada 3 saja alternatif tu, mungkin tak cukup nak isi, right? So at least 5 alternatives that you can think of. Okay, continue. So keberkesanan, what's the effectiveness, adakah yang perlukan tenaga kerja yang banyak, right? So all these, so plus tu maksudnya okay lah, right? So contohnya cost, kita nak cost murah, so cost murah tu plus. Tenaga kerja tu kita nak kurang, as low as possible, right? So plus bagi yang tenaga kerja. So you have to choose the one that has
the most plus, contohnya yang ini. Okay, so dalam exam biasanya saya akan ingatkan student, so you kena pilih, right? You can modify your plus and minus sehingga anda dapatkan satu alternatif yang terbaik. Okay, so kadang-kadang ada banyak student yang liquid paper, dia liquid sini sana sebab dia nak carikan, takkan semua nak plus kan ataupun semua pun minus. So kita nak pilihkan satu alternatif yang paling baik. Okay, so maksudnya nampaknya di sini alternatif yang keempat tu yang paling baik, iaitu fokus kepada pasaran kereta murah dan kualiti sederhana. Okay, that was what happened to Kancha and also Axia. Okay, so bagaimana kita boleh tambah baikkan idea tersebut? So kita menumpukan tenaga kepada R&D yang secara relevan, so research and development, right? So penyelidikan dan pembangunan kepada jenis kereta ini. Okay, so bagaimana kita boleh menambah baikkan? So contohnya melakukan perancangan yang sempurna bagi menjayakan fokus kepada pasaran kereta murah ini. Okay, so this is simple car, right? Kereta yang murah. Bagaimana kita boleh buatkan kereta murah ini berkualiti juga, right? So kita tak nak buatkan kereta murah tapi barang semua jatuh ke ataupun stiker tu tak boleh stick ke, right? So kemungkinan, let's say in terms of fuel consumption, right? Bagaimana kita boleh buatkan kereta ni tak kurang, gunakan petrol, ataupun kita boleh buatkan sistem how to say plug and play ke, ataupun what do you call it, kita boleh memberikan pembeli memilih, right? Apakah that means they can customize their car. Contohnya yang mereka yang tak berapa nak membayar duit untuk contohnya the stereo set. Okay, so kita bagi option, kalau tak nak stereo set kita akan keluarkan, right? So lepas tu contohnya gearbox nak jenis apa, right? Kita buatkan customizability. So maksudnya mereka nak, kalau mereka yang miskin ataupun B40 ke, mereka boleh pilih option ini. Mereka boleh pilihkan sesuatu option pasangan yang paling kurang, the lowest price. Okay, so that can be possible. Ataupun mereka yang lebih berada, mungkin mereka boleh pilihkan, mereka nak, let's say, the highest quality boombox ke apa ke, right? They can choose. Okay, that's one way of doing it. Okay, and then akhirnya kita buatkan implementasi dan kesimpulan. Okay, so always remember, setiap topik, setiap table tu dia mesti ada, I would say that the headings are important, right? They should be around the same, you shouldn't modify too much. Tapi biasanya yang this y-axis punya, the columns, you can change a bit. Okay, so bagaimana kita nak implementasikan apakah yang kita telah bincangkan? So kita ini macam other people's view, right? OPV, right? Dalam alat berfikir. So kita fikirkan apakah pihak yang berbeza, apakah yang boleh mereka buat. So kerajaan tu boleh menambahkan modal. Okay, mereka boleh how to say, invest in these companies, right? Menggalakkan fokus tersebut. Pengarah company tersebut, mereka boleh menembuhkan sesuatu jawatan kuasa that specially meant for this situation. Media massa boleh membuat promosi, okay, secara kreatif, pertandingan, ataupun contohnya ada yang pertandingan menamakan kereta baru. Okay, so this is an interesting one. So dulu ada satu pertandingan untuk menamakan sesebuah boat di UK, right? So there's a ship, right? You know that ships, biasanya mereka memberikan nama perempuan, right? So it's usually like Catherine, Katarina, Elizabeth. Okay, itu menamakan sesuatu boat. So dalam in this competition, okay, so dia berikan sesiapa saja, okay, online, anda boleh berikan nama boat dan anda boleh berikan and then lepas tu orang akan mengundi lah, so they will vote for this name of the boat. Okay, and what happened was, okay, the one that got the most votes is called Boaty McBoatface. Okay, so inilah nama yang mendapatkan paling banyak undi. Okay, so for obvious reasons, ini trolling lah. Ini orang, mereka bagi nama yang lucu, dan so akhirnya mereka tidak menggunakan nama ini, tapi mereka gunakan nama yang dapat kedudukan yang kedua lah. Saya dah lupa apa tu. Tapi yang boat tu, okay, dia ada satu macam boat kecil ataupun sesuatu, I don't know, can't remember what is it called. There's some small component. Yang komponen tu mereka namakan Boaty McBoatface. Okay, so inilah cara, right? So
ini membuatkan public tahu, oh ada sebenarnya ada pertandingan dan mereka semua pergi vote, pergi undi kan. So actually they can do the same thing, right? Contohnya kita buatkan pertandingan tapi discretion, pihak pengajuk akan memilih yang sesuai. Okay, jika yang the top name tak berapa sesuai, contohnya. Okay, bagaimana universiti boleh buatkan menolong dalam bidang ini? Contohnya berikan grants, penyelidikan, right? Menggalakkan penyelidikan bekerjasama dengan syarikat kereta nasional. So contohnya bagi student yang mechanical engineering ke, mereka boleh buatkan sebegini. Okay, so it is very systematic. It's probably one of the best methods for teknik berfikir. Tapi ia perlukan anda, you have to follow lah every single step. Okay, secara terperinci. Okay, so half an hour pass. Pemikiran saintifik. Okay, bagi sesiapa yang daripada science stream, saya rasa anda tahulah apakah the scientific method, right? So keywordsnya adalah data, maklumat, hypothesis, teori, pengamatan, verifikasi. So senang saja, right? Just as how you do your scientific experiments semasa sekolah rendah, sekolah menengah, dia mesti ada satu tujuan, right? Dia ada satu problem statement. Apakah tujuan kita nak buat? Hypothesis. Hypothesis is what you ramalan masalah tersebut. So it's a statement of a true or false statement. Okay, it has to be something will happen, something will cause something, right? Hypothesis. Lepas tu kita membuatkan pengumpulan data, right? Kita buatkan eksperimen tersebut. Lepas tu kita buatkan kesimpulan. Apakah data kita yang telah implikasi data kita. Okay, what does it imply and what does it conclude? Okay, the only difference here in this teknik berfikir is that anda tidak dapat membuatkan eksperimen tersebut most of the time. Okay, so if let's say soalan exam, takkan anda keluar itu dewan peperiksaan, anda buatkan eksperimen lepas tu balik kan. So in this sense, okay, pengumpulan data ni berbeza sebab anda hanya memberikan cadangan prosedur. Okay, so this is important. Sama juga dalam esei. Kalau anda ada masa, anda boleh buatlah, tapi kebanyakan anda tidak dapat membuatkan cadangan tersebut. So you can use, anda tidak buatkan eksperimen tersebut, but anda boleh buatkan cadangan bagaimana prosedur tersebut boleh buat. Lepas tu kita menguji hipotesis tersebut. So it's like you are listing down some procedures or methods that you can use. Okay, lepas tu kita buatkan kesimpulan. And nampaknya sebab kita tak buat eksperimen, so kita buatkan kesimpulan bagaimana. So contohnya, let's say if this proves a certain way, so kita membuat kesimpulan sebegini, tapi kalau tidak, kita buatkan kesimpulan sebegitu. Alright, so that means you are giving suggestions of how this conclusion will turn out based on what your data tells you. Okay, and the cara mengumpul data mesti ada sikit komponen saintifik. Okay, so dia bukan macam soal selidik, like soal selidik psikologi ke. So dia mesti ada satu sikit. There must be some statistical component, some mathematical component, ada figures, ada numbers, right? Dia ada nombor dia. Okay, semasa mengumpulkan data. Okay, so kita fokus kepada analisis kuantitatif secara objektif, bukan subjektif, right? Dan butirannya secara terperinci. Okay, so contoh soalan, contohnya seperti ini, obesity, right? Kalangan remaja. Nampaknya selalu topik masih terhadap remaja, right? So I don't know why. So hal ini dikatakan berhubung kait dengan jenis makanan yang diamalkan. So as a penyelidik, right, you want to membuktikan kenyataan ini dengan menggunakan pemikiran saintifik. Okay, so saya teruskan. Biasanya pemikiran saintifik kita lukiskan satu jadual lah, right, table. Dia mesti 4 of these things have to be there. Tujuan, hipotesis, pengumpulan data, kesimpulan. Okay, so for those of you who are from physics or chemistry maybe, right, biasanya lepas pengumpulan data tu dia ada analisis. Okay, tapi dalam situasi ini sebab kita tak ada data yang we don't have real data, right? So kita gunakan analisis tu di dalam kesimpulan kita. So kita lihat apakah tujuan kita? Kita nak mengkaji korelasi antara obesiti remaja dengan amalan makanan mereka di Malaysia. Okay, simple. So there's a correlation. That means there's a graph that you're going to plot, right? Correlation. Obesity remaja is the y-axis.
amalan makanan. So amalan makanan teruk, obesity. Amalan makanan yang seimbang, kemungkinan tak ada obes. So hipotesis, amalan makanan yang tidak sihat akan menyebabkan peningkatan obesiti remaja di Malaysia. Dan bagaimana kita mengumpulkan data? Always remember put in the numbers. Kita akan soal selidik 50 orang, 100 orang, write yourself. Obesity, apakah yang ditakdirkan obesity? Dengan tepat. So kita gunakan BMI contohnya. Apakah definisi BMI? So all these you write inside here, right? How do you, the procedures basically. Dan remaja-remaja tersebut perlu diambil daripada latar belakang yang beza, right? This is an important point. Kita tak nak buatkan bias kepada sampel kita. Kalau kita pergi contohnya rumah orang, there's no such thing as a rumah orang gemuk. Contohnya kita pergi kepada let's say sesuatu club yang suka makan, right? So this is like a food club. So kemungkinan kelebihan mereka tu amalan makanan yang tak berapa sihat. So if you choose your sample there, then it's going to be biased. All of them are going to be obese and fat. Right? So kita nak pilihkan, contohnya kita pergi ke gym, right? Kita pilih orang biasa yang masuk gym tu mereka lebih health conscious, right? So kita pergi gym, kita pergi sekolah ke, kita pergi restoran ke, mana-mana, right? So kita pengumpulan data secara seimbang. Soal selidik, kita sedarkan beberapa jenis makanan sihat, makanan tak sihat, minta responden untuk makanan, tandakan makanan yang mereka pernah makan dalam tempoh masa setahun yang lepas and all that, right? So etc. Lepas tu minta responden nyatakan kerapan makan makanan seimbang yang ditandakan. So you can create this experiment by yourself. One thing I forgot to write here is that how do you define who is fat and not? So kita juga perlu tanya, minta mereka berikan apakah their height and at least their height and their weight, right? Sebab nak kira BMI tu ketinggian dengan keberatan mereka perlu diambil. So that was something that I didn't write in this sentence. Bagaimana kita nak buatkan kesimpulan? So for example, kalau ada lebih daripada 50% responden didapati makan makanan yang tidak sihat lebih kerap daripada makanan sihat, maka hipotesis kita telah diterimakan. So kalau tidak, dia maksud kemungkinan amalan makanan bukannya faktor yang paling ketara. So and bukannya maksudnya experiment and therefore it's not correlated to amalan makanan. Anda juga boleh berikan discussion, perbincangan di mana kemungkinan ada juga there are some weaknesses in your experiment. So bagaimana? Kita boleh buatkan eksperimen secara lanjutan. So don't always be 100% sure that your experiment works. Always give a leeway saying that kita boleh buatkan lanjutan test. Kita nak test faktor-faktor lain. Right, so maybe it's not makanan seimbang, maybe it has to do with senaman, right? So it can be different things. So jangan don't just stop and say that this is it. Saya rasa semua faham pemikiran saintifik. Fine. Before we go into paradigma, Anjakan Paradigma. So this is pemikiran vertikal, pemikiran secara selektif, analitikal, berurutan dan rasional. Dia bertentangan secara langsung kepada pemikiran lateral. So I probably have mentioned this before. So vertical is basically trying to find one single solution. So kita tak nak banyak-banyak solution. Kita tak nak secara banyak creativity. Kita nak risk free, right? Tak ada risk. Kita nak something that definitely works. So tidak ada risk, tidak ada imagination. Kita nak secara tradisi, secara konservatif. Kita tak nak gunakan intuisi. Kita nak jawabkan soalan ini secara objektif. Dia bergantung kepada data dan fakta sahaja. Tak ada ramalan, tak ada hipotesis. Dia bertujuan untuk mendapat sesuatu sahaja penyelesaian. So penting bagi perkembangan awal minda kanak-kanak, right? So when the kid is still small, kita nak buatkan supaya kanak-kanak tersebut untuk tahu bagaimana mereka nak cari satu solution kepada apa yang mereka nak buat, right? So kalau masa perkembangan awal kanak-kanak anda berikan banyak-banyak solution, then he won't learn anything sebab ada banyak jenis cara untuk selesaikan sesuatu. Dia tak akan fokus kepada sesuatu, dan semasa dia membesar, right, dia akan ada susahnya masalah dalam fokus kepada pelajarannya. So pemikiran vertikal
Okay, dia mementingkan kedalaman pengetahuan dan bukannya kelebaran. Right, so lateral thinking macam tadi, kita cari alternatif, right? So we look through the spectrum of things that we can think of, multiple solutions. Tapi vertical thinking, right, kita nak mendalam. Okay, kita kemungkinannya kita start with multiple solutions. Okay, kita masuk mendalam, okay, logical thinking proses, mana yang akan ditolak, kemungkinan only dua yang masuk, dan akhirnya hanya satu, one single answer yang akan dipilih. Okay, so that's what vertical thinking is all about. Okay, biasanya so you can think also, other than perkembangan kanak-kanak semasa mereka masih dalam lebih kurang tahun 1 ke 2 tahun. So apakah kebaikan pemikiran vertikal dalam situasi yang lain? Okay, you can think about this. Okay, biasanya soalan peperiksaan tu tak berapa banyak lah dalam pemikiran vertikal, tapi one famous question is to compare, right? Kita nak bandingkan ciri-ciri pemikiran vertikal dengan lateral. So keyword yang ada pada slide tadi itu penting. Okay. Alright, so important part for today, right? So kita nak masuk kepada anjakan paradigma. So anjakan paradigma, daripada perkataan tersebut saya rasa pun bukannya senang nak faham, right? Apakah anjakan, melompat? Apakah paradigma? Paradigma tu maksudnya sesuatu model, sesuatu standard, sesuatu pattern. Okay, it's a shift of a paradigm. Okay, so anjakan paradigma dia ni diperkenalkan oleh ahli falsafah Thomas Kuhn dalam 1960. Merupakan sesuatu perubahan asas kepada konsep yang telah mendalam, yang banyak orang yang terima. Okay, dan sesebuah disiplin sains dan menyebabkan sesuatu revolusi saintifik. Okay, pada masa itu memangnya fokusnya kepada saintifik. Okay, dia merupakan sesuatu revolution. Okay, dan ia lebih kontras kepada prosedur sains biasa yang dilakukan di bawah sebuah rangka kerja. Okay, so that means it's something that's different, something that's really out of the norm, out of the box, yang satu yang seperti apa yang biasa dilakukan. So the main thing is that there's a difference. Juga digunakan untuk menerangkan konteks yang bukan sains. Okay, setakat ni ada banyak konteks bukan sains yang dilakukan mengenai social construct ke ataupun ekonomi ke. Okay, contohnya bagi saya, okay, saya akan bagi satu contoh di sini, ialah transisi daripada kosmologi Ptolemaic kepada kosmologi Copernican. Okay, so I'm a cosmologist myself. Okay, so what happens was in the past, right? People believe that the world, was revolving around the Earth. Okay, so this is the Earth. The symbol for the Earth is a cross. Okay, so at first people think that the Earth is in the center, right? So the Sun is moving around the Earth, all the other planets are moving around the Earth. That was what people have believed for many, many years. Okay, since the beginning of knowledge until the 1500s. So there is a change in the study of cosmology, right, where people move from the Ptolemaic cosmology to the Copernican principle. Okay, that's when we believe that the Sun is the center, okay, of the solar system, and then the Earth revolves around the Sun. Okay, at this time, we still think that the Sun was the center of the universe. Okay, but never mind, right? Because later on things change. But generally, there is a shift between the scientific revolution, the scientific understanding of the universe, right? Kita telah transisi daripada sesuatu yang biasanya selama 1500 tahun, right? Semua orang mereka they agree, right? Mereka bersetuju bahawa bumi kita adalah di tengah-tengah alam semesta. And then suddenly there's a change of belief, right? There's a change due to observational data, dan kita telah transisi kepada kosmologi Copernican. Okay, ada banyak lagi paradigm shift yang kita ada. Okay, anda boleh lihat di Wikipedia. Okay, there's a list of many different kinds of paradigm shift, and I would say you can choose one, right? That you understand most based on your own background, right? Contohnya, kalau anda daripada chemistry, okay, you can choose an example that's chemistry. Kalau HBP, choose something that has to do with pembangunan, or like perumahan. Okay.
Okay, so soalan peperiksaan I just show you lah. You're not going to do this anyway. So tapi it's usually ask you to jelaskan apakah anjakan paradigma. Soalan dia tak berapa, there's not much differences throughout the years. Okay, so now we come to pembentangan. So for the next 3 weeks, okay, you are supposed to come out with a video, okay, dan topiknya ialah apakah itu anjakan paradigma, or in English, what is a paradigm shift. Okay, so seperti yang saya katakan tadi, anda boleh carikan contoh-contoh yang famous di Wikipedia. Anda boleh fikirkan satu anjakan paradigma sendiri, okay, something that's close to you, okay, dan pembentangan ini perlu dilakukan secara individu. Okay, so pembentangan ini ialah pembentangan digital. So you have to basically do a video. Okay, anda boleh berada di dalam video ataupun you just narrate the video. Okay, boleh dilakukan dengan menggunakan PowerPoint. Okay, you can record the PowerPoint or you can just use your videography skills. Okay, audio mesti ada audio di mana either is in Malay or English. Okay, saya bukakan English because kelebihan, most of your resources that you find online are probably going to be in English. Okay, so I don't want to waste your time to try to translate things if it's that difficult. Okay, so pilih mana-mana, bahasa anda yang anda pilih. No Chinese, unfortunately, even though I know most of you are Chinese. Okay, either English or Malay. Okay, boleh buatkan PowerPoint yang beraudio. Kalau tak nak audio, you want to put music, boleh. Tapi make sure that this pembentangan is clear enough for me to understand. Okay, so panjang pembentangan ini mesti kurang dari 10 minit. Please take note. Okay, anything beyond the 10-minute mark, okay, I will say 10 minutes and 59 seconds. Anything beyond that, I will not listen to. That means it will not count into your presentation. Okay, so please stick to this limit. Okay, at the end of the video, you must have your bibliography, citations, penghargaan. Okay, di akhir pembentangan anda. Okay, so bagaimana anda serahkan pembentangan anda? So either you open a file, okay, you maybe just create a Microsoft Word, something like that. You put a link in there so I can see your video on YouTube. Ataupun anda boleh hantar a file video ataupun PowerPoint anda yang telah direkod secara terus melalui eLearn. Okay, so I've already created the eLearn portal for you to do that. File format yang diterima, right, the usual video formats, okay, yang saya boleh baca. Don't use video formats that I do not know of. Gunakan PowerPoint, okay, PowerPoint slide pre-recorded, ataupun open presentation pun boleh. Okay, tarikh akhirnya ataupun submission deadline ialah 22 January 2020. Okay, that's I think about 3 weeks from now. Okay, I may upload this slide a bit earlier so that you can prepare earlier. Okay, so dalam portal eLearn, saya pun telah memberikan satu penerangan, right? So satu PowerPoint slide lah. Bagaimana anda boleh record PowerPoint anda? Okay, so please click it, download it if you don't know how to record your video using a PowerPoint slide. Okay, and then you can do that. So those are the instructions on eLearn. Okay. So this is the end of the tutorial. Okay. Saya nak ucapkan terima kasih kepada anda semua. Terima kasih kerana selalu mendatang kepada tutorial saya, mendengar dan juga siapkan kesemua assignment anda, test anda. Okay. So saya harap dalam subjek ini anda telah belajar sikit bagaimana nak improve, menambah baikkan teknik berfikir anda. Okay, saya harap dia akan tolong anda semasa menguji sesuatu masalah pada masa yang hadapan. Okay, contohnya kalau anda nak pilih antara dua orang lelaki, right? So there are two guys, you want to choose which one is a better guy to be your boyfriend, right? Dua-dua tu mereka confess, anda nak pilih satu saja. Okay, now start writing, right? Analisis dan design, alternatif yang lain, bagaimana siapa yang lebih baik, right? So you can use all these things for your future. Okay, nak beli rumah satu dengan rumah dua, bagaimana nak pilih? Okay, so these are things that you can use lah, teknik berfikir. So kalau anda minat dalam subjek astronomy, right? So I'm an astronomy lecturer. I teach a lot of astronomy courses. So in the coming semester,
I'm not sure which one I'm teaching, but if you're interested in astronomy courses to take it as a minor or fulfillment for your university requirements, please feel free to take Structure of the Universe, where we study the moons, the stars, the suns, and galaxies. Or if you're interested in the radio parts, right, so more of the radio astronomy, you can take radio astronomy as well. Okay, so they don't have any prerequisites. And if you're interested, if you're like your first year, second year, and you want to take a minor, but you're not sure what to take, and you think astronomy is for you, please feel free, go ahead, take a look at this website where I introduce to you what are the things in the astronomy that you have. Okay, so this is the end of our tutorial. Terima kasih, and yeah. So jadi sebelum saya habiskan tutorial ini, saya nak tunjukkan muka sekali lagi. Alright, so thank you once again for coming to my class. I hope that you learned something, and yeah, just want to say good luck, Happy New Year. And I've been recording my lectures in my room for a long time. That's my piano over there, and yeah, it's been really hot. So hope that you learned something, and I will see you soon, right, in the future, if I ever do. Okay, take care.